Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar sekalian. Cikgu harap semua pelajar sihat dan ceria. Selamat bertemu dalam program E-Class Anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan. Nama cikgu, Cikgu Wan Norma binti Wan Jaafar, guru matematik tingkatan 3 dari SMK Tumpat, Kelantan. Baiklah, hari ini cikgu akan membincangkan topik daripada bab 3, tingkatan 3, iaitu matematik pengguna, simpanan dan pelaburan, kredit dan hutang. Apakah yang akan anda pelajari dalam bab 3 ini? Yang pertama iaitu simpanan dan pelaburan. Yang kedua adalah pengurusan kredit dan hutang. Seterusnya, dalam bahagian yang pertama ini, cikgu akan fokuskan iaitu simpanan dan pelaburan 3.1.1 mengenal pelbagai jenis simpanan dan pelaburan. Apakah yang dimaksudkan dengan simpanan? Seterusnya, simpanan ialah merujuk kepada lebihan wang yang disimpan dalam peti besi, tabung atau laci. Cikgu masih ingat semasa cikgu masih bersekolah dahulu, lebihan wang yang keluarga cikgu bekalkan, cikgu bawa balik dan simpan dalam tabung yang disediakan oleh ayah cikgu. Namun, cikgu rasa simpanan yang lebih selamat adalah simpanan di bank. Wang lebihan yang boleh disimpan di bank akan memberi pulangan mengikut kadar faedah dan tempoh simpanan. Terdapat beberapa jenis simpanan yang lazim di bank. Yang pertama iaitu akaun simpanan. Yang ini sangat dekat dengan kita. Akaun simpanan adalah wang disimpan mengikut kemampuan. Ya. Dan yang kedua, kadar faedah yang ditawarkan dalam akaun simpanan adalah lebih rendah daripada akaun simpanan tetap. Ketiga, faedah diberikan akaun bagi akaun simpanan berdasarkan jumlah simpanan dan tempoh simpanan. Okey, bagi akaun simpanan kita boleh menyimpan dan mengeluarkan wang pada bila-bila masa sahaja. Seterusnya, akaun simpanan tetap. Apa itu akaun simpanan tetap? Akaun simpanan tetap di mana wang disimpan untuk satu tempoh masa tertentu. Misalnya, 3 bulan, 6 bulan, 12 bulan, 3 tahun atau 5 tahun. Bagi akaun simpanan tetap, kadar faedah yang ditawarkan adalah berbeza mengikut tempoh masa simpanan. Seterusnya, wang simpanan boleh dikeluarkan selepas tempoh matang. Ini bermakna perbezaan di antara akaun simpanan dengan akaun simpanan tetap, kita boleh simpan atau keluarkan bila-bila masa bagi akaun simpanan. Tetapi bagi akaun simpanan tetap, kita boleh mengeluarkan selepas tempoh matang. Okey, seterusnya, bagi akaun simpanan tetap, faedah akan dikurangkan atau dibatalkan jika wang dikeluarkan sebelum tempoh matang. Ini yang perlu kita ingat, ya. Kalau kita nak keluarkan wang
sebelum tempoh matang, memang kadar faedah yang ditawarkan akan dikurangkan. Cikgu harap pelajar faham di sini. Perbezaan yang sangat jelas di antara akaun simpanan tetap dengan akaun simpanan. Okey, seterusnya, bagi akaun simpanan tetap, bank akan mengeluarkan sijil simpanan kepada pemegang akaun. Baiklah, seterusnya. Akaun yang ketiga iaitu akaun semasa. Apa itu akaun semasa? Akaun semasa ini biasanya dibuka untuk kegunaan peribadi atau perniagaan. Okey. Seterusnya, akaun semasa adalah pembayaran boleh dilakukan melalui cek. Maksudnya akaun, kalau kita nak bandingkan akaun simpanan dengan akaun semasa, akaun simpanan tidak ada pembayaran, tidak boleh melalui cek. Tetapi bagi akaun semasa, pembayaran boleh dilakukan melalui cek. Maknanya ini keistimewaan akaun simpanan. Berikutnya, caj perkhidmatan akan dikenakan dan faedah tidak diberi ke atas simpanan dalam akaun ini. Jadi pelajar, kalau pelajar perhatikan ya, cikgu bandingkan akaun simpanan yang kita boleh, yang kita biasa dengan akaun semasa. Akaun semasa dia tidak ada faedah ke atas simpanan kita. Tetapi akaun semasa tidak ada faedah diberikan ke atas simpanan. Tetapi akaun simpanan kita dapat faedah atas simpanan. Seterusnya, akaun semasa boleh menikmati kemudahan overdraft tetapi dengan charge faedah. Apa itu overdraft? Macam tak pernah dengar. Okey, relax pelajar. Mari cikgu jelaskan apa yang dimaksudkan dengan overdraft. Overdraft ialah pengeluaran wang yang melebihi baki simpanan tetapi dengan charge faedah. Apa maksud yang mudah kita faham? Overdraft ni kita keluarkan duit lebih daripada simpanan yang kita ada. Tetapi kita boleh mohon untuk buat overdraft tapi kena charge faedah pula. Itu bezanya akaun semasa dengan akaun simpanan. Cikgu harap pelajar jelas terdapat tiga simpanan di bank, iaitu akaun simpanan, akaun simpanan tetap dan akaun semasa. Seterusnya, mari kita selami dan fahami apa yang dimaksudkan dengan pelaburan. Pelaburan ialah wang yang dilaburkan untuk mendapatkan pulangan seperti dividen dan keuntungan modal pada masa hadapan. Seterusnya, terdapat beberapa jenis pelaburan. Yang pertama, saham. Yang kedua, amanah saham. Dan yang ketiga, hartanah. Mari kita kupasi satu persatu apa yang dimaksudkan dengan saham, amanah saham dan juga hartanah. Yang pertama, saham. Macam benda baru bagi kita. Tapi ini biasa di luar sana. Apa yang dimaksudkan dengan saham? Saham merupakan modal yang dicarumkan kepada suatu syarikat. Ya, maksudnya kita bagi modal kepada suatu syarikat untuk dia jalankan perniagaan. Okey, seterusnya, pemilik saham merupakan pemilik syarikat tertentu di mana kita mencarum modal itu kepada syarikat itu, otomatik kita menjadi pemilik syarikat tertentu yang kita carumkan tadi. Seterusnya, bagi saham, kita akan mendapat pulangan dalam bentuk dividen dan keuntungan modal. Itu yang dimaksudkan dengan saham. Kita carum duit kita kepada suatu syarikat dan kita jadi pemilik dan kita akan mendapat
pulangan dalam bentuk, ada dua bentuk. Yang pertama, dividen dan juga keuntungan modal. Jelas ya? Okey, seterusnya. Yang kedua, amanah saham. Kalau dekat Malaysia ni kita tengok amanah saham biasanya PNB, Permodalan Nasional Berhad. Dan selalu kita dengar juga adalah ASN, Amanah Saham Nasional, ASNB. Okey, dengan kata lain. Okey, mari kita kupasi apa yang dimaksudkan dengan amanah saham. Okey, amanah saham adalah suatu skim pelaburan yang dikendalikan dan diuruskan oleh sesebuah organisasi bagi pihak pelabur. Okey, kita cuma melabur di suatu beza amanah saham dengan saham. Amanah saham ini dikendalikan oleh organisasi yang memang sudah pun gagah dan kukuh. Okey. Seterusnya, wang yang dikumpulkan daripada pelabur itu tadi dilabur dengan tujuan memberi pulangan kepada pelabur. Okey. Cikgu ulang lagi sekali, wang yang dikumpulkan tadi, okey, yang dilabur daripada para pelabur, dilabur dengan tujuan memberi pulangan kepada pelabur. Okey. Seterusnya, yang ketiga, mendapat pulangan dalam bentuk dividen dan juga keuntungan modal. Kalau pelajar perhatikan tadi, amanah saham dengan saham yang pertama cikgu kupas tadi, pulangannya dalam dua bentuk juga. Sama yang ini, iaitu dalam bentuk dividen dan juga keuntungan modal. Cuma bezanya amanah saham dengan saham, amanah saham kita beri pada satu organisasi yang memang akan uruskan kewangan yang kita laburkan itu, dan kita akan dapat balik dalam bentuk dividen dan keuntungan modal. Seterusnya, yang ketiga, iaitu hartanah. Kalau kita tengok pada hartanah, ada dua batang perkataan yang seolah-olah digabung jadi satu. Apa dia? Harta dan tanah. Okey. Mari kita kupasi apa yang dimaksudkan dengan hartanah. Okey. Hartanah adalah perlaburan atas hartanah, bermaksud melabur atas tanah bersama dengan apa pun yang tinggal tetap di atas tanah tersebut, seperti bangunan, sumber asli dan sebagainya. Cikgu ambil contoh mudah. Okey, hartanah contohnya kita beli rumah mestilah bersama dengan tanah. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan tinggal tetap di atas tanah tersebut, tanah bersama dengan bangunan. Okey, seterusnya, pulangan bergantung kepada ekonomi, lokasi dan sebagainya. Apa maksudnya pulangan bergantung kepada keadaan ekonomi, lokasi dan sebagainya? Keuntungan yang kita perolehi bergantung keadaan ekonomi, sama ada kukuh ataupun tidak ekonomi, ataupun lokasi yang dipilih itu tadi jauh atau dekat dengan bandar. Semuanya itu bergantung dalam keuntungan yang diperolehi. Seterusnya, mendapat pulangan dalam bentuk sewa atau keuntungan modal. Biasanya kalau dalam hartanah ini, sama ada kita beli terus atau kita beri sewa. Sebab itulah pulangan yang kita akan perolehi, sama ada kita beri sewa, dapat income daripada sewa, pendapatan daripada sewa, maafkan cikgu, dan juga keuntungan modal. Okey, seterusnya, mari kita lihat perbezaan di antara simpanan dan pelaburan. Okey. Anda biasanya menyimpan wang dalam akaun bank atau hanya dengan menyimpannya di tempat yang selamat. Manakala melabur, anda membeli dan menyimpan wang anda dalam akaun pelaburan. Seterusnya, perbezaan di antara simpanan dan pelaburan. Simpanan adalah peluang pulangan wang bertambah lebih rendah berbanding pelaburan. Melabur membantu mengatasi inflasi melalui faedah dan memastikan kuasa beli wang tetap kukuh. Yang seterusnya, simpanan biasanya untuk matlamat jangka pendek.
manakala pelaburan sesuai untuk matlamat jangka panjang seperti persaraan dan sebagainya. Dengan lain perkataan, cikgu boleh kata pelaburan ini adalah simpanan untuk hari tua yang lebih kukuh dan mantap berbanding dengan simpanan. Seterusnya, kita selami kemahiran yang kedua dalam bahagian yang pertama, simpanan dan pelaburan, iaitu kita nak mula mengira. Macam mana nak mengira, membuat pengiraan yang melibatkan faedah mudah dan faedah kompaun bagi simpanan. Dan seterusnya, menerangkan kesan perubahan tempoh, kadar faedah atau pulangan dan kekerapan pengkompaunan terhadap nilai masa hadapan simpanan. Baiklah, seterusnya. Faedah merupakan, kita kenali dulu, kita fahami dulu apa yang dimaksudkan dengan faedah simpanan. Faedah merupakan bayaran yang dikenakan atas pinjaman atau kredit. Misalnya, apabila Encik Azizi menyimpan wangnya di sebuah bank, okay, dengan lain perkataan, Encik Azizi memberi pinjam kepada pihak bank. Sebenarnya duit yang kita simpan dekat bank itu adalah kita bagi bank pinjam. Okay. Bank yang akan digunakan untuk duit yang kita simpan atau bagi pinjam kepada bank itu akan digunakan untuk urus niaga dan kita akan perolehi. Encik Azizi ini akan nanti akan diberi faedah. Okay. Terdapat dua jenis faedah yang bank akan berikan. Okay. Yang pertama, iaitu faedah mudah. Yang kedua, iaitu faedah kompaun. Jadi kita selami satu persatu apa yang dimaksudkan dengan faedah mudah. Kemudian bagaimana kita atau bank melakukan pengiraan terhadap simpanan kita dengan bentuk faedah mudah. Okey, kita tengok yang pertama. Faedah mudah. Faedah mudah ialah faedah yang diberikan kepada penyimpan atas amount pinjaman mengikut kadar tertentu untuk suatu tempoh masa yang tertentu. Okey. Fahami ya, faedah mudah adalah faedah yang diberikan kepada penyimpan atas amount pinjaman mengikut kadar tertentu untuk suatu tempoh masa tertentu. Contohnya kalau kita simpan RM5,000, berapa kadar faedah yang kita dapat? Kita boleh lakukan pengiraan seperti formula yang ditunjukkan pada skrip. Faedah mudah boleh dihitung dengan menggunakan formula I sama dengan P darab R darab T. Atau dengan ringkasnya, kita boleh tulis I sama dengan P R T. Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan I? I ialah faedah, iaitu dalam bahasa Inggeris, interest. P adalah principal. Dalam bahasa Inggeris juga principal. Principal maknanya wang yang kita simpan. Atau dengan lain ayat, kita bagi pinjam kepada bank. Okey. R ialah kadar faedah. Dalam bahasa Inggeris dikenali rate. Dan T adalah masa, iaitu time. Okey, mari kita lihat contoh bagaimana kita melakukan pengiraan faedah mudah. Contoh yang ada pada skrin ini, Puan Selvi menyimpan sebanyak RM5,000 di bank dengan kadar faedah 3% setahun bagi tempoh 2 tahun. Hitung jumlah faedah yang akan diperoleh Puan Selvi bagi tempoh 2 tahun tersebut. Sebelum itu, sebelum kita melakukan pengiraan bagi soalan yang berbentuk ayat begini, pelajar kena kenal pasti maklumat-maklumat yang pelajar perlu ambil daripada cerita ini. Soalan ini, contohnya kalau kita lihat di situ ada angka 5,000.
ada angka 3%, ada angka 2 tahun. Okey, mari kita selami langkah-langkah pengiraan faedah mudah yang akan Puan Selby dapat seterusnya. Okey, di situ RM5,000 adalah nilai P. 3% adalah R. Atau dengan lain cara kita boleh tulis 3% adalah dalam bentuk pecahan 3/100. Atau kita tukar dalam bentuk perpuluhan sifar perpuluhan sifar 3. Dan tempoh masanya T adalah 2. Jadi kita tulis langkah yang seterusnya. Maka faedah yang kita nak kira adalah I sama dengan PRT. Kita gantikan nilai-nilai I sama dengan PRT itu tadi. P adalah 5,000, R adalah 3/100, T adalah 2. Jadi kita buat 5,000 darab 3/100 darab dengan 2. Tenang saja, tekan saja kalkulator. Okey, maka dia akan keluar jawapan. Faedah mudah yang diperolehi oleh Puan Selby adalah RM300. Seterusnya, kita lihat faedah yang kedua, iaitu faedah compound. Apa yang dimaksudkan dengan faedah compound? Faedah compound adalah faedah yang dihitung berdasarkan prinsip asal dan faedah yang terkumpul daripada tempoh penyimpanan sebelumnya. Di sini ada perbezaan sedikit berbanding dengan faedah mudah. Perkataan mana yang menunjukkan perbezaan? Kalau pelajar perhatikan, faedah yang terkumpul daripada tempoh penyimpanan sebelumnya. Jadi kalau kita nak kupas pun, memang formulanya pun berbeza dengan faedah mudah. Mari kita lihat apakah formula atau kaedah atau cara bagaimana nak mengira faedah compound. Okey, selepas ini ya, faedah compound berbeza, sangat berbeza dengan faedah mudah daripada jumlah simpanan yang akan digunakan untuk penghitungan faedah. Macam yang cikgu jelaskan tadi kan. Okey, dan kekerapan pengkompaunan ke atas prinsip boleh berbeza. Contohnya, dikompaun setahun sekali atau 3 bulan sekali dan sebagainya. Bergantung kepada permintaan atau bentuk soalan nanti. Okey, seterusnya. Inilah dia rumus. Okey, bagaimana kita nak mengira faedah compound, iaitu MV sama dengan P. Okey, ada kurungan di situ. 1 tambah R per N. Okey, kurungan dan kuasa N darab dengan N. Di mana dengan keadaan MV ialah nilai matang. Okey, matured value. P adalah principal, N adalah bilangan kali dikompaun setahun. Ini pelajar kena hati-hati ya, dalam bentuk ayat pelajar kena betul-betul faham ya. Itu dalam bahasa Inggeris kita sebut number of periods, the interest is compounded by per year. And akhir sekali, T adalah tempoh dalam setahun. Dalam bahasa Inggeris, kita kenali term in years. Okey, mari kita lihat bagaimana contoh pengiraan faedah compound. Okey, pelajar, dah bersedia? Baiklah, mari kita lihat contoh bagaimana kita nak mengira faedah compound. Pada awal suatu tahun, Puan Norma menyimpan RM15,000 dalam akaun simpanan dengan kadar faedah 4% setahun dan pengkompaunan setiap 6 bulan. Berapakah jumlah wang simpanan Puan Norma pada akhir tahun ketiga? Sebelum itu pelajar, sebelum kita melakukan pengiraan, lihat maklumat yang diberikan dalam soalan ini. Okay, Puan Norma menyimpan RM15,000, kadar 4% setahun dan pengkompaunan setiap 6 bulan. Yang paling utama sekali, pelajar kena ambil perhatian, jangan keliru perkataan pengkompaunan setiap 6 bulan.
Setiap 6 bulan bermakna dalam setahun ada 2 kali dikompaun. Okey, mari kita lihat bagaimana kita melakukan pengiraan faedah kompaun ini. Seterusnya, okey, kita dapati daripada maklumat pada soalan tersebut, P prinsipalnya adalah 15,000, R kadarnya adalah 4/100 atau sifar perpuluhan sifar 4, N bilangan kompaunnya adalah sebanyak 2 kali kerana 6 bulan sekali dalam setahun, jadi N nilainya bersamaan dengan 2, dan T tempoh masanya adalah 3 tahun, iaitu 3. Okey. Jadi kita ambil daripada formula, iaitu MV sama dengan P 1 tambah R per N kuasa N darab dengan T. Maka selepas kita menulis formula, kita gantikan nilai-nilai yang ada daripada maklumat soalan tadi masuk ke dalam formula. Kita gantikan P dengan 15,000, 1 tambah sifar perpuluhan sifar 4 bahagi 2 kuasa 2 darab 3. Kita ganti nilai N, R dan sebagainya dalam formula tersebut. Seterusnya, lakukanlah pengiraan seperti biasa dengan menggunakan kalkulator. Iaitu kalau kita lihat, kita ambil P di situ, cikgu buat contoh, iaitu 15,000 darab dengan hasil kita selesaikan 1 tambah R per N kuasa N darab dengan T, kita akan dapat nilainya adalah 1.1262 darab dengan P 15,000, maka jawapan akhirnya adalah RM 16,892 ringgit 44 sen. Seterusnya, baiklah, kita lihat contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua, sebuah bank menawarkan kadar faedah 5% setahun untuk simpanan dalam akaun simpanan tetap. Encik Wong menyimpan RM10,000 pada awal tahun. Berapakah jumlah wang dalam akaun simpanan tetap beliau pada akhir tahun jika faedah dikompaunkan? A. 3 bulan sekali dan B. sebulan sekali. Okay, mari kita lihat bagaimana penyelesaiannya. Okay, masih lagi menggunakan formula iaitu MV bersamaan dengan P kurungan atau darab 1 tambah R per N, okay, tutup kurungan, N kuasa N darab dengan N. Okay. Kemudian, kita ambil maklumat-maklumat daripada soalan itu tadi, iaitu P bersamaan dengan 10,000, R bersamaan dengan 5/100 atau bersamaan dengan sifar perpuluhan sifar 5, T bersamaan dengan 1. Daripada maklumat-maklumat ini, kita akan gantikan dalam MV bersamaan dengan P darab 1 tambah R per N kuasa N darab T. Bagaimana? Okey, seterusnya, bagi A dikompaun 3 bulan sekali, maksudnya N-nya bernilai 4. Kenapa 4? Kerana dalam 1 tahun bersamaan dengan 12 bulan. Jadi 12 bahagi dengan 3 bulan sekali tadi bersamaan dengan 4. Jadi N sama dengan 4. Maka penyelesaiannya adalah MV sama dengan 10,000 darab 1 tambah sifar perpuluhan sifar 5 per 4 bahagi 4 kuasa 4 darab 1. Maka jawapannya adalah faedah yang diperolehi oleh Encik Wong adalah RM10,509.45. Okey, bagi bahagian yang kedua B, kalau kita lihat soalan tadi, dia kata dikompaun setahun sebulan sekali. Maafkan cikgu, sebulan sekali bermakna 12 kali dikompaun sebulan sekali sebab setahun ada 12 bulan. Maka
kita gantikan nilai ini tadi ke dalam formula dan kita selesaikan. Maka MV sama dengan 10,000 darab dengan 1 tambah sifar pukulan sifar 5 per 12 kuasa 12 darab 1. Maka jawapannya adalah RM 10,511 ringgit 62 sen. Seterusnya, bahagian yang terakhir untuk 3.1 simpanan dan pelaburan adalah sistem perbankan Islam. Kalau dahulu bank di Malaysia menggunakan sistem konvensional, sekarang ini disebabkan permintaan dan keperluan umat Islam, maka satu sistem baru diperkenalkan iaitu sistem perbankan Islam. Apa itu sistem perbankan Islam? Kalau pelajar perhatikan dekat penama paparan di skrin ini, pelajar boleh lihat ini adalah sistem perbankan Islam, iaitu Malaysia mengamalkan perbankan dua sistem sebenarnya, iaitu ada satu yang masih lagi dikekalkan iaitu sistem perbankan konvensional dan yang baru diperkenalkan adalah sistem perbankan Islam. Dalam sistem perbankan Islam, ia berdasarkan kepada hukum syarak Islam. Hukum Islam, hukum syarak. Dan dalam sistem perbankan Islam ini, risiko diuruskan mengikut perjanjian. Sistem perbankan Islam ini juga mengikut prinsip keadilan, halal dan perkongsian keuntungan dan tanpa riba. Dan seterusnya, tidak menentukan kadar pulangan pada peringkat awal penyimpanan. Kadar pulangan diketahui semasa tempoh matang. Jadi cikgu nak beri sedikit penjelasan perbezaan dengan konvensional. Kalau tadi akaun simpanan dia dah ketatkan faedah, kadar faedah. Tetapi perbankan Islam tidak. Dia tidak menentukan kadar pulangan pada peringkat awal penyimpanan. Kadar pulangan itu kita akan tahu apabila tempoh matang. Dan ia memang mengikut hukum syarak dan ada akad. Daripada kita dan pihak bank. Seterusnya, kita lihat bagaimana contoh pengiraan dalam kaedah sistem perbankan Islam. Sila lihat contoh yang cikgu paparkan itu. Encik Musa mendeposit RM18,000 ke dalam akaun simpanan di sebuah bank Islam mengikut prinsip wadiah selama 1 tahun. Pada akhir tahun tersebut, beliau menerima sebanyak RM18,540 sebagai pulangan daripada simpanannya. Tambahan sebanyak RM540 merupakan hibah ataupun yang kita lebih kenali sebagai hadiah dari bank. Hitung peratus hibah yang diperoleh Encik Musa. Bagaimana pengiraannya? Kita lihat penyelesaian pengiraan hibah. Peratus pengiraan hibah adalah kita ambil ambil daripada 18,540 tadi, kita tolak dengan simpanan awal kita 18,000. Sebab itu kalau pelajar lihat paparan di skrin, iaitu 540-nya hasil tolakkan tadi, iaitu 18,540 tolak dengan 18,000, kemudian darabkan dengan 100%. Maka peratus hibah atau dengan lain perkataan hadiah adalah sebanyak sebanyak 3%. Cikgu harap penjelasan ini sangat jelas. Seterusnya, cikgu rasa itu sahaja yang dapat cikgu kongsikan bersama pelajar untuk kali ini. Kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari daripada awal dalam kemahiran 3.1 simpanan dan pelaburan, iaitu simpanan terdapat 3 simpanan: akaun simpanan, akaun simpanan tetap dan akaun semasa. Manakala pelaburan adalah juga 3, iaitu saham, amanah saham dan juga hartanah. Dan cikgu sertakan beberapa contoh
yang berkaitan dan cikgu harap semua pelajar dapat memahaminya dengan jelas. Cikgu mohon maaf sekiranya ada sebarang salah silap yang cikgu bicarakan dalam sesi kali ini. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.